Gabungan Parti Sarawak GPS tiada halangan berhubung hasrat Parti Peribumi Bersatu Malaysia PPBM untuk melebarkan sayapnya ke Sarawak. Ketua Menteri Sarawak yang juga pengerusi GPS, Dato' Abang Johari Tun Oping berkata pihaknya bersikap terbuka terhadap isu ini kerana ketika ini parti dalam Pakatan Harapan telah mempunyai cawangan di negeri itu. Ya, kalau nak menyebabkannya, itu keputusan parti dia lah. Dengan kita pun ada parti yang lain, ada sayap di Sarawak ni. Tapi dari sudut Sarawak sendiri, memangnya kita akan bekerjasama dalam konteks parti-parti Sarawak. Beliau menjelaskan perkara itu tidak dibincangkan dalam pertemuan dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Ketua Menteri Sabah Dato' Sri Syafiq Abdal di Sri Perdana pada Isnin. Abang Johari ditemui media ketika menghadiri jamuan Aidilfitri Adun Tanjung Datu yang juga isteri bekas Ketua Menteri Sarawak Datin Jamila Anu. Dalam sidang medianya di Yayasan Al-Bukhari pada Isnin petang, Tun Mahathir membayangkan akan mewujudkan cawangan parti PPBM di Sarawak tetapi tidak di Sabah.